Okey, so kita tengok dekat sini sekarang permohonan pengeluaran kita telah berjaya dibuat Okey, permohonan i-Lestari ni biasanya akan diluluskan dalam masa 2 hingga 3 hari hari bekerja. So untuk update status permohonan korang boleh tengok dekat inbox TI account korang lah. Selamat datang ke Saif Studio. Jangan lupa untuk subscribe, tekan butang lonceng, like, komen dan juga share. Terima kasih. Yang amat berhormat, Perdana Menteri telah mengumumkan program pengeluaran KWSP i-Lestari di mana pencarum KWSP boleh mengeluarkan simpanan dari akaun 2 sebanyak RM500 sebulan untuk 12 bulan bermula dari bulan Mei tahun ini. Assalamualaikum, selamat datang ke Saif Studio. Okey, saya nak tanya korang dah buat belum pengeluaran i-Lestari ni? Korang dah mohon ke belum? Okey, kalau korang belum mohon, korang masih ada masa lagi untuk mohon lah. Tapi bila korang mohon, korang tak akan dapat 12 bulan seperti yang diumumkan lah. Korang hanya akan dapat baki berapa bulan yang tinggal lah So korang boleh lagi mohon sehingga bulan Mac tahun 2021 lah. Okey, untuk membuat permohonan pengeluaran i-Lestari ni, korang perlu ada i-account i-account dengan KWSP. So kita masuk terus ke i-account dan korang tengok dekat sini, korang scroll down dan korang tengok dekat withdrawal eligibility, korang klik dekat bawah ni. So korang tengok berapa yang korang boleh keluarkan untuk i-Lestari So biasanya maksimum adalah RM500 sebulan lah sehingga 12 bulan. Tapi korang tengok dekat sini lah, bergantung juga kepada korang punya baki di akaun 2 lah Okey, korang tengok ada berapa kali saya tekan dekat i-account ni tapi masih tak boleh pergi ke link mana-mana lah. Okey, sebenarnya untuk membuat permohonan pengeluaran i-Lestari ni korang kena gunakan browser Korang tak boleh gunakan apps lah. Tapi kalau korang nak direct melalui apps, korang boleh klik mana-mana saja dekat sini. Okey, macam ni korang klik lah. Okey, korang klik saja mana-mana withdrawal eligibility ni. So korang scroll down, korang tengok dekat sini ada satu withdrawal satu link withdrawal via i-account. So korang klik dekat link ni, so dia akan direct kepada browser lah, ke laman web ni. Ataupun kalau korang nak direct, korang boleh klik link yang saya ada letak dekat komen lah. Korang klik saja link tersebut dan korang login terus ke i-account korang. Okey, so laman webnya adalah ini secure.kwsp.gov.my/member/login. So korang masuk ke laman web ni dan korang boleh login lah. So masukkan user ID korang dekat sini dan kemudian korang masukkan password korang. Dah siap masuk semua, korang boleh klik login lah Okey, dekat sini ada pop-up lah So pop-up ni korang boleh tutup sahaja. Untuk membuat permohonan pengeluaran i-Lestari ni, korang tengok dekat atas ni ada withdrawal. So korang klik sahaja withdrawal ni dan korang lepas tu korang klik new application dekat sini. Okey, so dekat sini korang boleh pilih lah. Korang klik dekat choose one ni dan korang tengok korang pilih i-Lestari. Okey, dekat sini ada satu important notes lah So important notes ni korang perlu baca lah apa dia syarat-syarat untuk korang keluarkan. Dan korang perlu baca lah sebab untuk mengelakkan daripada masalah permohonan korang lah Syarat-syaratnya, okey, saya akan ringkaskan Yang pertama, nombor telefon korang yang korang daftarkan dengan KWSP mestilah valid dan boleh menerima nombor TAC. Okey, dan seterusnya nombor akaun korang yang akan korang masukkan mestilah aktif dan korang perlu memenuhi term and condition pengeluaran i-Lestari. Korang tengoklah ni ada dia punya term and condition dia lah. Antara term and condition dia adalah umur korang perlu bawah 55 tahun
dan korang perlu mempunyai saving minimum RM50 untuk akaun 2 lah. Okey, apa yang korang perlu tahu lagi, minimum pengeluaran adalah sebanyak RM50 sebulan dan maksimum adalah sebanyak RM500 sebulan. So, berapa bulan korang boleh mohon bergantung kepada tarikh permohonan korang lah. Kalau korang dah faham semua term and condition, korang boleh klik OK, dan dekat sini korang boleh klik next. Okey, sekarang kita pergi ke step seterusnya. Untuk step ni, korang perlu isikan berapa jumlah amount yang korang nak keluarkan lah. So, minimum adalah RM50 dan maksimum adalah RM500. So, korang type sahaja berapa amount korang nak keluarkan dalam tempoh sebulan lah. Okey, maklumat seterusnya yang korang perlu isi adalah maklumat bank korang lah. Dekat sini, korang pilih bank korang. Kalau korang punya akaun My Bank, korang pilih My Bank lah. Kalau CIMB Bank lah. Kalau yang lain, korang pilih yang lain lah. Seterusnya, korang perlu masukkan nombor akaun bank korang dekat sini lah. Korang pastikan akaun bank yang korang gunakan ini mestilah aktif. Lepas tu, korang klik button next ni. Okey, dekat sini akan keluar detail korang lah. Apa yang anda perlu buat dekat sini adalah menyemak semua detail korang lah. Korang pastikan semua detail ni betul. Dan kalau ada apa-apa perubahan dekat detail ni, korang bertukar alamat ke, nombor telefon bertukar ke, korang perlu update Okey, dah siap update, korang klik request TAC. Okey, korang tengok dekat sini sebelum korang klik request TAC, korang perlu tick dekat sini declaration ni. Kemudian korang perlu klik agree dekat sini. Lepas tu korang scroll ke bawah dan korang klik request TAC. Lepas korang klik request TAC, akan keluar satu pop-up lah untuk korang confirm nombor telefon korang. Korang klik confirm dan lepas tu korang klik close. Korang akan terima satu SMS TAC lah. Korang tengok SMS ni dan korang masukkan nombor TAC yang diberikan dan korang klik submit. Okey, sekarang korang tengok dekat sini. So, korang telah berjaya membuat permohonan untuk mengeluarkan i-Lestari. Apa-apa status permohonan anda akan diupdate ke dalam i-account anda lah. So, korang kena rajin check inbox dekat i-account anda untuk mengetahui apa status terkini permohonan anda. So, bila permohonan anda dah diluluskan, korang tunggulah tiap-tiap bulan. Sebab permohonan i-Lestari ini akan dimasukkan kepada anda tiap-tiap bulan. So, korang tunggu jangan sampai tertidur maksud saya korang lah yang tengah tengok video ni tu, jangan tertidur So, bangunlah. Senang kan? Okey, terima kasih kerana menonton. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa tekan subscribe, tekan butang lonceng, like, komen, share. Terima kasih. Assalamualaikum.